jadi doktor, siapa nak jadi pakar ekonomi? Ayah. Cuba jangan lawan cakap itu orang. Tapi nak jadi doktor juga. Kenapa tak boleh jadi doktor? Tak boleh. Dalam minggu ni yang Sarah nak bagi tahu. Dah minggu kedua dah tahun baru. So nak feeling-feeling macam kakak-kakak sikit kan. Nak bagi nasihat dekat adik-adik yang mungkin tahun ni akan ambil PT3. Adik-adik PT3 yang akan masuk form 4 nanti akan kena ambil aliran macam sains, kita ada perdagangan, kita ada ekonomi, ada LK, ada rumah tangga lah, macam-macam aliran yang ada. Tapi macam mana korang nak make sure korang akan pilih aliran yang betul? Tips yang pertama, of course lah, kita kena tahu apa kita minat start daripada sekarang. Susah tau kalau kita tak tahu apa kita minat. Contoh, kalau kita memang sejenis suka sains, ambillah sains. Kalau sejenis yang memang tak pandai matematik macam Sarah, janganlah ambil subjek ada matematik macam fizik, admat dan sebagainya. Dan kalau suka memasak menjahit tu, ambillah ERT. Apa masalahnya? Tak ada masalah pun. Yang penting kita ni kena kenal diri kita dulu dan tahu apa yang kita nak untuk masa depan kita. Yang ni perkara yang biasa berlaku . Jangan ikut kawan-kawan atau jangan ikut balak korang atau jangan ikut awek korang. No! Kita dah nak PT3 ni awak. Awak nak ambil aliran apa nanti? Of course lah, sains ni kan bijak. You ni kenapa tanya soalan macam tu? Tapi I macam tak minat je sains. Tak boleh, you kena juga. Amin ni, I dah buat timeline apa semua untuk you. So you nampak bijak walaupun tak bijak. Boleh? So I kena ikut you? Of course, nak sayang tak? Sains. Okay, kita tak tahu apa. Buat-buat sekarang. Sains. Sains. Tapi tak suka. Tak apa, yang penting bijak dan kita couple. Okay, boleh. Forever together. Okay. Suka hati dia lah dia nak ambil kos apa. Yang penting kita belajar susah-susah je lagi. Kita tak pandai macam girlfriend kita atau boyfriend kita. Kau hadar dia nak jawabkan soalan SPM kau. No. Walaupun ada kadang-kadang mak bapak yang memang suka menyuruh anak ataupun menasihati anak supaya mengambil certain-certain aliran yang diorang suka. It's okay. Kalau korang tak minat, jangan risau. Boleh bincang dengan mak bapak. Nama pun mak bapak kita, mestilah dia boleh bincang dengan kita. Come on lah guys, cakap elok. Boleh tak nak ambil aliran sains? Sarah nak jadi doktor. Tak boleh. Mak nak Sarah ambil ekonomi. Ekonomi? Semua nak jadi doktor. Siapa nak jadi pakar ekonomi? Ayah. Cuba jangan lawan cakap itu orang. Tapi nak jadi doktor juga. Kenapa tak boleh jadi doktor? Yang ini adalah masalah sejagat daripada zaman dulu sampai zaman sekarang. Sebab apa orang kata kalau budak-budak ambil aliran sains tu budak-budak pandai. Budak-budak yang ambil certain aliran tu macam kurang pandai. Tak payahlah korang nak feeling bijak kalau memang korang tak minat lukisan, fizik, kimia tu semua. Tak payahlah kerana status bijak tu sibuk nak ambil sains juga. Siapa kisah? Kita dulu ambil ekonomi rumah tangga je nak jadi suri rumah yang berjaya. It's okay, tak belajar sains pun. Sekolah biasanya dia akan masukkan student tu automatik tau, ikut result PT3 tu. Tapi kalau korang terlebih layak, contohnya result cemerlang tapi tak nak ambil sains, it's okay. Jumpa kaunselor, cakap nak tukar course supaya nanti masa SPM tu dah hauk sangat result korang. Nampak tak? Kita bagi tips awal-awal tahun supaya korang dah boleh bersedia, dah boleh start belajar untuk PT3. So relax guys, buat sehabis baik. Yang penting start dari awal tahun lah belajar. Jangan dah hujung-hujung pun nak belajar, hasil dia macam ni lah. Hot FM